Assalamualaikum. Abang ada dekat kawasan Setapak Indah, Jalan 1 di Pan 6. Okey, kat sini banyak gerai-gerai makan. Okey, abang singgah kat sini putu piring abah. Okey, abang dah beli. Korang tengok banyak abang beli. Okey, layanan semua sedar kat sini and then tip top. You all should try. Okey, tengok abang nak tengok. Pastikan korang singgah kat kedai-kedai kat area sini. Memang meriah, marvelous. Okay, macam-macam pilihan ada. Nasi kerabu, nasi dagang A sampai Z, dari ujung ke ujung. Lebih kurang dalam 2 km, nak kena jalan kaki. Okay, air tebu, air kelapa semua ada. Right, nasi biryani. Sebelah ni ada nasi biryani gam. Dan belakang abang ni ada macam-macam lagi. Okay, alright. Kita tengok apa yang ada kat sini. Nanti akan datang abang akan bawa kat setiap gerai. Abang akan promosi dia. Jalan punya jalan nak balik on the way ke rumah, abang jumpa lah satu gerai sate. Mana ada kedai sate buka tengah hari kan? So korang boleh datang kat sini, kedai akak ni dengan anak dia, terbaik. Sate dia besar. Okay, so abang akan tunjukkan sate dia. Harga RM1 eh, ayam dekat KL harga RM1. Wow, besar dan RM1 pada abang is a perfect price ni. Dan daging pun RM1.30 saja. Okay, jom kita tengok apa ada dekat gerai ni. Abang nak finishkan abang punya yang very short video ni juga. Jangan lupa subscribe kat channel abang Ajit Food Hunter. Dan yang very famous this one lah, Jelly Warrior. Okay guys, see you. Like, share. Dan kita sokong perniagaan orang kita yang keadaan sekarang dengan pandemik ni. So make sure bila korang datang sini, stay safe dan follow the SOP. Make sure yang korang jaga jarak, social distancing semua eh. Dan kalau boleh bekal lah sanitizer. Okay, bye. Assalamualaikum.